Mana kita nak claim insurans ni retak. Cermai retak. Kita nak pergi cari claim insurans cerminnya retak. Pergi kedai untuk tukar cermin sebab retak. Kita pakai insurans cermin. Retak teruk. Ya. Pergi kedai tengok. Insurans cermin ada dah. Sampai kedai JYW. JYW. Tahu boleh buat ke tak insurans cermin kereta Alza. Kita singgah dulu. Tengok. Banyak kereta accident eh. Sini semua kereta claim insurans claim. Okey. Mari kita tengok. 016 9888 38 441. Nak ada geran. Nak ada geran. Hantar untuk claim cermin kena ada geran kereta. Itu atas je. Sikit. Tak. Tapi boleh, dia tak salah claim, boleh claim. Nampaknya kita kena balik dulu guys. Kita datang semula bawa geran, stek IC dengan foto stek lesen. Tapi semua tu boleh WhatsApp kan, WhatsApp dulu kat dia. Lepas tu nanti dia order. Sebab gambar kereta dia dah ambil dah. Kita boleh proceed terus lah eh? Untuk pasang je nanti. Mungkin dalam minggu hadapan. Minggu hadapan lah baru selesai progress ini. Aduh. Satu minggu lagi tunggu. Balik dulu. Tapi jalan kat sini adventure sikit. Okay, 4x4. Nampak jalan dia. Kotor kereta. Kau. Marvelous. Masuk YB ni. Masuk YB sini. Dan ni bangunan baru. Dia baru. Kawasan perindustrian. Yakin. Dia lipik. Mantap ke bangunan ni. Nampak macam besar ke. Terima kasih. Cik Fitri, ni kita berada di kedai kopi Gantung Viral Perlis. Yeah. Ada orang cakap pelik, ada orang kampung Kedah. Mana satu ni? Ini berada di tapak Kasadi Bukit Komai. Siapa-siapa yang berminat, yang suka dengan kopi Gantung ni. Kopi yang diperu sendiri ya? Ya. Bolehlah penggemar kopi boleh datang ke kopi Gantung Viral Perlis di tapak Bukit Komai. Macam ada ni. Juga boleh dapatkan kerup semua ada. Harga special hari ke bulatan Bukit Komas. Start motor anda, start kereta anda, jangan malu-malu. Cepat datang. Cepat. Mak ai. Lambat kan? Ojak ambil dulu. Tengok artis yang brew. Brew terbaik. Tahu isi air batu tu. 5 minit dia latihan. Kalau tak sedap mami nak ambil gambar tadi. Tak jadi. Balik. Sorry. Tak nak ambil gambar tadi. Pergi lorong sana balik.